skim peniaga pasar malam SPPM telah diwujudkan dengan dana sebanyak 100 juta ringgit di bawah kendalian Bank Simpanan Nasional BSN. Skim pinjaman mudah ini akan menggunakan sepenuhnya dana dalaman BSN dan akan mengenakan kadar faedah 4% dengan pinjaman minima RM5,000 dan maksima sehingga RM30,000. Objektif utama skim ini adalah untuk membantu peniaga pasar malam mendapatkan pembiayaan keuangan. Ini adalah kerana sebilangan besar daripada golongan itu menghadapi kesukaran dalam mendapatkan pinjaman pembiayaan daripada bank-bank komersial. Sejak tahun 2007, Bank Simpanan Nasional telah mengeluarkan pinjaman sebanyak RM700 juta. Tuan Dato', banyak tu ya, RM700 juta. Dan pinjamannya adalah daripada RM5,000 hingga RM50,000. Kepada siapakah pinjaman itu diberikan? Kepada kedai runcit, bakery, minimarket, ya, pasar lambak, pasar tani, pasar malam pun ada sebelum ini, ya, dan bengkel-bengkel motor, kereta, kraftangan, kemudian kilang-kilang kecil yang mengeluarkan produk makanan misalnya di kampung-kampung. Dan jumlah peniaga yang kita telah bantu ialah 35,000 orang lebih kurang.